Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Tak ada orang kerja, kosong, semua lori tak jalan, kosong guys, tak ada orang, projek semua terkendala, tak ada orang buat kerja guys. Kosong, kena cuti sebulan lagi, semua projek terbengkalai atas, tak boleh disiapkan.
Rehat dulu, sekarang sudah. Sekarang mandi. Sudah asar sejam. Masuk surau, tapi surau pernah tutup. Dekat perhentian. Tapi orang masuk dalam. Solat, jadi sempat salah saya solat atas lori. Tempat saya sujud, inilah kopin. Kopin ni lah guys. Ni baru beli ni, bersih lagi ni. Atas ni lah tempat solat, sini lah letak lagi. Okay guys, apa pun siapa yang tak subscribe lagi, tolong subscribe ya. Okay, assalamualaikum guys. Solat dulu, solat. Kita dah sampai ke kilang. Bye, bagi turun bye. Okay bye. Okay, bye. Okay guys, kita dah sampai kat kilang. Alhamdulillah. Kita dah bagi turun barang. Guys.